Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Anisah binti Nasib daripada Politeknik Sultan Azlan Shah akan membentangkan tajuk kajian saya dan kumpulan iaitu kefahaman fiqh taharah permasalahan haid dan istihadah dalam kalangan pelajar perempuan tinjauan di Politeknik Sultan Azlan Shah. Pertamanya, kita pergi kepada pengenalan, latar belakang dan permasalahan kajian. Perkataan Taharah adalah berasal daripada perkataan bahasa Arab yang bermaksud bersih dari kotoran, sama ada kotoran yang bersifat hisiyah atau yang bersifat maknawiyah. Perbincangan Islam mengenai taharah merangkumi persoalan membersihkan najis hisi, hadas kecil dan hadas besar. Namun, kajian ini hanya menyentuh sebahagian dari hadas besar sahaja iaitu haid dan istihadah kerana kajian ini mensasarkan pelajar politeknik yang majoritinya belum berkahwin. Latar belakang kajian Setiap kejadian semula jadi di muka bumi Allah SWT ini merupakan rahmat dan memberi kemaslahatan kepada manusia termasuklah pendarahan haid dalam kalangan wanita. Permasalahan haid, permasalahan haid dan istihadah ini adalah permasalahan yang wajib diketahui oleh setiap wanita Islam. Hal ini kerana masalah tersebut berkait rapat dengan peribadatan seperti solat, puasa, tawaf yakni haji dan umrah, pernikahan dan juga kesihatan. Oleh kerana terdapat golongan wanita pada hari ini masih keliru dengan perbezaan jenis darah antara haid dan istihada maka ilmu berkenaannya perlu dibincangkan dari semasa ke semasa. Seterusnya permasalahan kajian. Terdapat ramai wanita masih lagi keliru dengan darah yang keluar menyebabkan akhirnya mereka tidak melaksanakan ibadah dalam keadaan yang dibenarkan begitu juga sebaliknya. Permasalahan fiktahorah berkaitan darah darah wanita ini sering dibahaskan oleh ramai ulama Islam kontemporari lantaran kurang kefahaman terutamanya dari sudut persoalan hukum hakam yang berkaitan dan implikasinya dalam kehidupan harian wanita. Di politik Sultan Azlan Shah, topik atau silibus berkenaan darah wanita ini tidak dimasukkan sebagai topik utama tetapi hanya menyentuh secara umum sahaja iaitu dalam topik 1, kursus MPU 23052, Sains Teknologi dan Kejuruteraan Dalam Islam, serta kursus MPU 23012, Pengajian Islam. Kuliah fik wanita dijalankan secara mingguan pula tidak dapat dihadiri oleh semua pelajar atas masalah kekangan tertentu. Rentetan itu, pengkaji terpanggil untuk mengkaji tentang kajian kefahaman para pelajar tentang darah haid dan istihadah di PISAS. Objektif kajian Terdapat dua objektif yang diketengahkan oleh pengkaji, iaitu yang pertama, mengenal pasti kefahaman pelajar perempuan PISAS berkenaan darah haid dan istihadah yang meliputi konsep, cara pengiraan, cara bersuci dan permasalahan berkaitan. Kedua, Mengenal pasti hubungan antara pembeli ubah demografi dan tahap kefahaman pelajar perempuan PISAS terhadap permasalahan haid dan istihabah. Seterusnya, kepentingan kajian. Terdapat tiga kepentingan kajian yang dihighlightkan oleh pengkaji, iaitu yang pertama, untuk mendahkan kepada masyarakat, tentang konsep dan permasalahan berkaitan haid dan istihadah. Kedua, memberikan sumbangan penyelidikan kepada pihak-pihak berkenaan untuk terus menjalankan kajian dalam bidang ini. Dan ketiga, mengetengahkan aspek perbincangan tentang kefahaman pelajar-pelajar masa kini tentang isu haid dan istihadah. Kemudian, kita pergi kepada metodologi kajian Kajian yang dijalankan ini menggunakan kaedah kuantitatif dengan reka bentuk kajian kes. Data yang diperoleh dianalisis secara deskriptif. Populasi kajian adalah terhadap pelajar perempuan Politeknik Sultan Azlan Shah dan persampelan diambil seramai 250 orang pelajar daripada dua jabatan iaitu Jabatan Perdagangan dan Jabatan Kejuruteraan Awam. Data sekunder dikumpul hasil daripada instrumen kajian iaitu menggunakan borang soal selidik yang diedarkan kepada para responden dapatan kajian dapatan kajian dianalisis dengan menggunakan perisian SPSS versi 20.0 dan dihuraikan secara deskriptif bagi melihat frekuensi peratus dan tabulasi silang iaitu cross step bagi setiap bahagian dalam instrumen untuk mencapai keputusan terhadap kajian yang digariskan. Pengkaji menguraikan analisis terhadap data serta maklumat yang diperoleh melalui kajian ini mengikut susunan objektif kajian. Instrumen yang digunakan dalam kajian ini adalah dalam bentuk soal selidik meliputi dua bahagian iaitu bahagian A data demografi responden dan bahagian B kefahaman fik tohar. Okey, kita lihat data demografi responden. Dalam kajian ini terdapat enam item demografi yang dipilih oleh pengkaji iaitu yang pertama umur, yang kedua jabatan, yang ketiga semester, yang keempat jenis sekolah atau institusi terdahulu, yang kelima pencapaian pendidikan Islam ketika sijil pelajaran Malaysia iaitu SPM dan yang keenam pernah bersekolah di sekolah rendah agama SRA atau tidak. Jadual menunjukkan data demografi responden. Bagi data ini, saya akan menerangkan data yang tertinggi bagi setiap item demografi sahaja. Yang pertama, item demografi umur menunjukkan lingkungan umur 18 hingga 20 tahun adalah responden yang paling ramai menjawab soal selidik ini iaitu seramai 223 orang bersamaan 89.2%. Kedua, item demografi jabatan menunjukkan jabatan yang paling ramai menjawab Soal selidik ini adalah dari uh, pelajar Jabatan Perdagangan dengan catatan 128 orang bersamaan 51.2%. Yang ketiga, item demografi responden, semester 2 menunjukkan pelajar yang paling ramai menjawab soal selidik ini dengan catatan 136 orang pelajar ataupun 54.4%. Yang keempat adalah item demografi jenis sekolah atau institusi terdahulu. Data menunjukkan pelajar yang pernah bersekolah di sekolah menengah kebangsaan atau SMK mencatatkan responden yang tertinggi menjawab soal selidik ini seramai 219 orang atau 87.6%. Yang kelima, item demografi pencapaian pendidikan Islam ketika SPM. Bagi item ini, grade B+ adalah pelajar yang paling ramai menjawab soal selidik ini dengan catatan 87 orang atau 34.8%. Dan yang terakhir, sekolah per responden yang pernah bersekolah di sekolah rendah agama atau SRA majoritinya adalah pelajar pernah bersekolah di SRA dengan catatan 173 orang pelajar yang pernah bersekolah di SRA atau 69.2%. Seterusnya data kefahaman haid dan istihadah. Bagi menguji kefahaman para pelajar terhadap haid dan istihadah, pengkaji menggunakan instrumen soal sidik bagi melihat skor min setiap kategori soalan. Dalam soal selidik tersebut, terdapat empat kategori soalan iaitu yang pertama, definisi dan konsep, kedua, cara kiraan, ketiga, cara bersuci dan yang keempat, perkara yang dibenarkan dan tidak dibenarkan, ketika haid dan istihabah. Jadual kedua ini menunjukkan data kefahaman pelajar dari segi empat kategori soalan. Yang pertama, kategori definisi dan konsep, terdapat lima item soalan dan skor min mencatatkan 4.28. Yang kedua, kategori cara kiraan, terdapat empat soalan dari kategori ini dan Skomin mencatatkan 2.79. Yang ketiga, kategori cara bersuci terdapat 5 item soalan, Skomin mencatatkan 3.72. Dan yang terakhir, perkara yang dibenarkan dan tidak dibenarkan, terdapat 6 item soalan dan Skomin mencatatkan 6.4.48 skor. Data ini menunjukkan bahawa Kategori definisi dan konsep pelajar boleh menjawab dengan baik. Ini bermakna mereka tahu dan faham tentang definisi dan konsep haid dan istihabah. Manakala dari sudut cara kiraan, cara bersuci serta perkara yang dibenarkan dan tidak dibenarkan, pelajar berada pada tahap sederhana dan perlu dibuat penambahbaikan untuk mereka lebih faham tentang darah haid dan istihada Dan yang ketiga adalah data analisis tabu silang atau cross tab. Tabu silang atau cross tab ini adalah satu kaedah analisis yang menggunakan data nominal, ordinal, interval serta komunikasi di antara kombinasi di antara dua data tersebut. Analisis tabu silang ini adalah teknik untuk melihat atau membandingkan hubungan antara pemboleh ubah, iaitu minimum dua pemboleh ubah. Bagi analisis tabu silang ini, pengkaji memecahkan kepada empat jadual berdasarkan kategori soalan. catatan yang signifikan mestilah memberi catatan 0.25 ke bawah ataupun kurang daripada 0.25 menunjukkan hubungan yang signifikan di antara soalan-soalan dan juga demografi bagi kategori definisi dan konsep menunjukkan bahawa responden boleh memberi jawapan yang betul bagi soalan pertama, soalan ketiga dan yang kelima kerana dia mempunyai hubungan yang signifikan dengan kategori jabatan. Seterusnya untuk kategori cara kiraan pula Responden dapat memberikan jawapan yang betul bagi soalan 7 dan 9. Soalan tersebut mempunyai perkaitan dari sudut tempoh minimum dan tempoh maksimum haid. Item demografi jabatan, jenis sekolah dan institusi terdahulu serta pernah bersekolah di SRA juga mempunyai perkaitan terhadap kebolehan responden dalam menjawab soalan ini Seterusnya kategori soalan untuk cara bersuci Analisis tabu silang menunjukkan kategori cara bersuci terdapat perkaitan di antara item demografi yang pernah mendapat pendidikan di di sekolah rendah agama dengan kebolehan menjawab soalan 10 dan 11. Kebolehan menjawab soalan 12 pula dipengaruhi oleh demografi jabatan responden dan didapati soalan ini majoriti responden menjawab dengan betul. Bagi soalan 13 pula, Perkaitan antara item demografi jabatan, semester dan jenis sekolah menengah mempengaruhi kemampuan responden untuk menjawab soalan ini. Manakala bagi item soalan 14, responden boleh menjawab dengan betul kerana ketika mereka di sekolah rendah, mereka telah mengambil mata pelajaran pendidikan Islam. Jadual analisis tabu silang yang terakhir adalah dari kategori perkara yang dibenarkan dan tidak dibenarkan. Analisis tabu silang menunjukkan bagi kategori perkara ini, perkara yang dibenarkan dan tidak dibenarkan ketika haid dan istihadhah, didapati responden boleh menjawab soalan 15, 16, 17, 19 dan 20 untuk responden yang berada dalam demografi jabatan semester pencapaian pendidikan Islam ketika SPM dan pernah bersekolah di SRA. Jabatan Responden pula mempunyai hubungan atau perkaitan yang signifikan dengan kemampuan menjawab soalan 15, 16, 17 dan 20. Berdasarkan dapatan kajian ini dapat disimpulkan bahawa Tahap kefahaman para pelajar perempuan PISAS tentang haid dan istihadah masih berada di tahap yang sederhana. Justru pendetahan tentang perkara ini perlu dilakukan dari semasa ke semasa ter terutama pada bahagian cara kiraan, cara bersuci serta perkara yang dibenarkan dan tidak dibenarkan ketika sedang haid dan istihadah. Cadangan Kajian Terdapat tiga cadangan kajian yang dicadangkan oleh pengkaji untuk menambah baik atau meningkatkan tahap kemahfah, kefahaman pelajar-pelajar tentang haid dan istihadah iaitu yang pertama mengadakan kuliah fik wanita mingguan atas talian. Memandangkan pada sebelum ini telah ada kuliah fik wanita mingguan dijalankan namun tidak semua pelajar dapat mengikuti kuliah ini kerana hanya pelajar di Kolej Kediaman sahaja yang dapat menghadiri Uh, kuliah fik ini dan pelajar yang berada di luar pula mempunyai kekangan seperti uh, keadaan pengangkutan yang tiada, uh, keadaan jalan yang gelap untuk hadir ke uh, pusat Islam bagi menghadiri kuliah ini. Oleh itu, pengkaji mencadangkan agar kuliah fik wanita ini dijalankan secara atas talian. Jadi, pelajar-pelajar yang tinggal di luar kolej kediaman juga boleh uh, akses ataupun mengikuti kuliah fik wanita ini. Cadangan yang kedua ialah mengadakan seminar fik tehorah setiap semester pelajar baru. Pada ketika setiap pelajar baru masuk mendaftar iaitu semasa satu, maka dicadangkan untuk uh, diadakan seminar berkaitan dengan fik tehorah ini kepada semua pelajar dan ia menjadi satu kewajipan dan kepada pelajar-pelajar dan diadakan secara berkala setiap semester. Cadangan yang terakhir ialah membangunkan aplikasi berkaitan dengan haid dan istihada. Pengkaji mencadangkan untuk dibangunkan satu aplikasi Haid dan Istihaudah untuk membantu pelajar untuk akses di mana sahaja berada menggunakan aplikasi ini yang didirikan dengan menarik agar pelajar uh, berminat untuk merujuk uh, aplikasi ini tentang perkara berkaitan Haid dan Istihaudah. Akhir sekali kesimpulan kajian. Haid dan istihadah merupakan ilmu yang sangat penting untuk difahami dengan sebaiknya oleh setiap individu. Bagi konsep haid dan istihadah, tahap kefahaman para pelajar kisah berada di tahap yang baik. Namun, hasil kajian menunjukkan kefahaman pelajar terhadap cara kiraan, cara bersuci serta perkara yang dibenarkan dan tidak dibenarkan ketika haid dan istihadah masih pada tahap yang sederhana. Cadangan-cadangan yang diberikan oleh pengkaji dalam kajian ini juga boleh dilaksanakan terhadap para pelajar PISAS agar tahap kefahaman mereka terutama terhadap permasalahan haid dan istihadah ini meningkat. Selain itu, setiap wanita juga perlu mengambil perhatian untuk mempelajari ilmu berkaitan berkenaan pengurusan haid dan istihadah ini agar segala persoalan berkaitan permasalahan ini dapat diselesaikan dengan sebaiknya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.